السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Saudara penerbit Al-Ustaz Mahdi Syarudin, Saudara Syafiq, Muslim-Muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala. Kita pada kuliah lalu telah membincangkan bagaimana keadaan golongan yang ingkar pada Allah Subhanahu wa taala, iaitu manusia ayat 22 hingga 30. Iaitu antaranya, tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian, penggunaan yang begitu menghinakan oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Min dunillahi fahduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun. Ma lakum la tanasarun bal humul yawma mustaslimun. Wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaalun. Qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. Selain Allah lah tunjukkan mereka jalan ke neraka. Tahanlah mereka di tempat perhentian. Sungguhnya mereka akan ditanya, mengapa kamu tidak tolong-menolong? Bahkan mereka pada hari itu menyerah kepada keputusan Allah Subhanahu wa taala. Dan sebahagian mereka menghadap kepada sebahagian yang lain dalam keadaan bantah-membantah. Sesungguhnya pengikut-pengikut mereka berkata kepada pemimpin-pemimpin mereka, kamulah yang dahulu datang kepada kami dari kanan. Pemimpin-pemimpin mereka menjawab, tidak, bahkan kamulah yang tidak mahu menjadi orang mukmin. Sedangkan kami tidak berkuasa terhadapmu, bahkan kamu menjadi kaum yang melampaui batas. Muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, kalau kita mempelajari bahasa Arab, fahduhum ila siratil jahim, ini satu uslub yang dipanggil sebagai uslub tahakkumi. Uslub tahakkumi maknanya satu uslub yang mengejek ataupun menghina. Fahduhum ila siratil jahim, tunjukkan mereka ke jalan neraka jahim. Kerana perkataan hidayah ni tuan-tuan biasanya merujuk kepada benda yang baik. Ihdinas siratal mustaqim waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Perkataan yahdu hada yahdi bermakna memberikan hidayah, tapi dalam konteks saya ini dia bukan merujuk kepada nikmat, merujuk kepada kebaikan, tapi merujuk kepada jahim. Jahim iaitu neraka. Ikhwati billah, muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, ini adalah satu gaya pendekatan Al-Quran Al-Karim sebagai penghinaan kepada mereka. Min dunillahi fahduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun. Tahan mereka. Tahan mereka. Apa yang mereka lakukan di dunia dahulu. Tanya kepada mereka apa mereka lakukan dahulu. Jadi muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, kita telah pelajari dalam hadis bagaimana Nabi SAW menjelaskan kepada kita, la tazulu qadama 'abdin hatta yus'ala an arba'. La tazulu qadama 'abdin hatta yaumal qiyamati inda rabbi hatta yus'ala an khamsin. Hadis Nabi mengatakan an khams, an umrihi fima afna, umur di mana dihabiskan, wa an shababihi fima abla, kesihatan, tubuh badan, waktu muda bagaimana digunakan, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, harta dari mana diperolehi, ke mana dinafkahkan, wa madza amila fima alim, wa an ilmihi fima fa'ala bih, dan ilmu bagaimana ia digunakan. Apakah ilmu ni membawa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ataupun ilmu ni menjadikan kita seperti yang telah kita pelajari ada penyakit ujub, dan ujub pula diserang oleh satu lagi penyakit namanya gurur. Gurur makna tertipu, macam syaitan yang pernah kita pelajari pada hujung surah Luqman yang lalu. Wala yaghurrannakum billahil gharur.
syaitan datang untuk menipu, menyebabkan ilmu yang banyak, ilmu yang dipelajari itu bukan digunakan untuk mengajak orang kepada akhirat, tapi untuk tujuan dunia yang fana ini. Jadi inilah yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Khatibillah. Jadi bila Allah menurunkan ayat mengajar, fahduhum ila siratil jahim, waqifuhum innahum mas'ulun, ma lakum la tanasarun. Mereka ni ditanya, mengapa dahulu kat dunia kamu sangat membantu satu sama lain, saling membantu satu sama lain. Hari ini kamu menyerah diri, tunduk dalam keadaan hina. Bal humul yawma mustaslimun. Ya, mustaslimun. Bal humul yawma mustaslimun. Ini kenapa diam saja? Orang-orang yang mengikuti, orang yang diikuti dekat dunia dahulu dia menjadi pengikut, dia menyalahkan orang yang diikutinya. Di antara rakyat dengan pemimpin. Maka rakyat akan menyalahkan pemimpin. Kenapa kat dunia pemimpin buat begini? Kenapa menyesatkan kami? Kenapa menyebabkan kami lalai? Kenapa mengajak kami buat maksiat? Kenapa membuat program-program yang membawa kami kepada lalai kepada Allah Subhanahu wa taala? Kat akhirat pula dia nak berdebat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah kata-kata golongan yang tidak bertanggungjawab, sedangkan kat dunia itu dia memiliki peluang untuk ikut atau tidak. Lalu jawab pemimpin mereka, kami tak pernah paksa kamu untuk ikut kami. Kami tak pernah pun wajibkan ke atas kamu untuk ikut kami. Yang kamu pergi menyokong kami buat apa? Maka perdebatan dekat akhirat ni akan menemui jalan buntu, kerana masing-masing mendapati diri mereka telah pun bersalah. Jadi kat dunia dahulu saling bantu-bantu, sokong menyokong, melihat perkara mungkar pun turut serta. Kenapa? Kerana ni pemimpin suruh. Tuan-tuan ini mulia kat Allah sekalian, sebenarnya kita memiliki pilihan untuk ikut atau tidak. Tapi kerana nafsu dalam diri ni, akhirnya kita menjadi kuda kepada nafsu tersebut. Nafsu ni telah menjadi Tuhan kepada kita. Jadi khatifillah muslimin-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, inilah yang Allah gambarkan perkara yang berlaku dekat akhirat kelak. Di antara seorang pemimpin dengan rakyatnya, antara ketua dengan pengikutnya. Wa aqbala ba'dhum 'ala ba'dhin yatasaalun qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin. Lihat sekarang, lalu muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, ini merupakan satu bentuk taubih, taqri', mukhasamah. Pada hari kiamat besok masing-masing salah menyalahkan satu sama lain, mencela yang lain, yang seorang pula menghina yang lain. Dahulu kita telah lihat dalam surah Ghafir yang lalu, fa yaqulu du'afa'u lil ladzina istakbaru inna kunna lakum tab'a fa hal antum mughnuna 'anna nasiban minan nar qala alladzina istakbaru inna kullun fiha innallaha qad hakama bainal ibad. Lihat, orang yang dhaif ni berkata kepada orang yang takabur, kami dahulu kat dunia merupakan pengikut kamu, takkanlah ini kamu nak menyelamatkan diri kamu saja, terlupa pada kami. Maka berkatalah orang yang menjadi pemimpin, qala allazina istakbaru inna kullun fiha, semua kita dah masuk neraka, innallaha qad hakama bainal ibad. Allah SWT telah putuskan hukuman, tak ada ruang dah untuk kita berbicara. Semua kita memang ternyata bersalah sekarang. Saudara pendengar ini mulia Allah sekalian, kemudian berkata mereka ini, qalu innakum kuntum ta'tunana 'anil yamin. Berkatalah pengikut-pengikut ni kepada ketua-ketua mereka, innakum kuntum ta'tunana min jihatil khair. Kamu kat dunia dahulu berbuat berbagai-bagai kebaikan terhadap kami sehingga kami kalah, kami lemah, kami cair, kami terpaksa ikut. Yamin ini tuan-tuan merupakan satu majaz. Majaz yang merujuk kepada maksud yang tidak hakiki. Dia merujuk kepada satu kekuatan, merujuk kepada pengaruh. Dahulu kamu kat dunia, kamu pimpin, jadi kami terpaksa ikut, kami tak ada pilihan. Golongan yang telah pun dipersalahkan ni, golongan yang mengikut di dunia dahulu, sekarang dicampakkan ke dalam neraka. Mereka cuba untuk bertikaikan, ya Allah, dengar dulu rintihan kami. Kami dahulu di dunia tak memiliki peluang, kami terpaksa ikut kerana mereka ketua, kami ni yang milik aku, ya Allah. Sehinggalah mereka membawa kepada kami kesesatan itu. Mereka berkeras dengan kami. Ada yang mengatakan maksud yamin di sini tuan-tuan majaz dengan makna agama, dengan maksud agama. Kerana golongan pemimpin, golongan yang berkuasa ini telah memaksa kami untuk meninggalkan agama kami, melakukan perkara-perkara yang mungkar, menjauhkan kami daripada agama kami. Maka tuan-tuan rahmati dan dikasihi sekalian, ini adalah
pujukan, rayuan, permohonan untuk menyelamatkan diri lantaran perasaan rasa bersalah, dan sekarang di hadapan mereka merupakan neraka jahanam yang terbentang luas, menanti untuk menelan siapa saja yang dibalingkan ke dalamnya, yang dihumbankan ke dalamnya. Ikhwati fillah, muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian. Kita lihat ayat ini. Qalu bal lam takunu mu'minin. Qalu bal lam takunu mu'minin. Jawab pula pemimpin-pemimpin mereka. Sekarang perdebatan itu berlaku. Bal inakum antum abaitumul iman. Sungguhnya kamu yang mengingkari untuk beriman kepada Allah SWT. Wa aradtum anhu. Kamu yang berpaling daripada ma'a tamakkunikum minhu. Kamu mampu untuk menjauhkan diri daripada perkara yang kami paksa ini. Mukhtarina al-kufur. Kamu yang memilih untuk jadi kufur. Untuk faqulubukum hiyal qabilatu lil kufr wal isyan wa kuntum min al-asli anil kufri. Maka menjawablah pemimpin mereka ini, sebenarnya bukan kami paksa ya Allah, mereka yang nak ikut, mereka yang melihat pujukan ataupun habuan dunia yang menanti. Wa ma kana alaikum min sultanin bal kuntum qauman taghin. Lihat, wa ma kana lana alaikum min sultan bal kuntum qauman taghin. Maksudnya Allah SWT kehendaki di sini, kami tidak berkuasa terhadapmu, bahkan kamu menjadi kaum yang melampaui batas. Ni pemimpin berkata lagi, kami tak pernah pun paksa kamu, kami tak pernah pun menyuruh kamu, kami tak ada pun berkuasa kalau nak menyuruh kamu ikuti kami. Sebenarnya kamu yang telah pun mengikuti perkara ini, kamu yang pilih dengan hati yang redha. Faqa alaina qawlu rabbina inna lazaiqun. Dan maka wajiblah ke atas kita semua, ke atas kami, atas kamu, ketetapan Tuhan kami, Tuhan kita sama-sama. Dan inilah yang pernah kita bincangkan dahulu, surah Sad, tuan-tuan. La'amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Kami akan memenuhkan neraka jahannam itu dengan kamu dan dengan pengikut-pengikut kamu sampai ke kiamat. Kiralah di sini pemimpin rakyat ke yang melakukan perkara-perkara mungkar, ataupun syaitan dengan manusia yang dipengaruhi ke. Sekarang rasalah kamu azab yang kamu tidak akan dapat melarikan diri daripadanya sama sekali. Inilah tuan-tuan yang rahmati dan dikasihi sekalian, perdebatan yang berlaku di antara penghuni neraka, antara yang redha, antara yang terpaksa terima hakikat tersebut walaupun pahit, dan sekarang tidak ada masa lagi untuk mempertahankan diri. Nampaknya segala perdebatan menemui jalan buntu. Jadi siapa yang dapat menyelamatkan mereka melainkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, orang yang mempersekutukan Allah ni sangat menyesal dan takut di akhirat kelak. Nanti akan diperdengarkan kepada mereka perintah Allah Subhanahu wa taala terhadap malaikat agar menunjukkan kepada mereka jalan ke neraka tempat mereka tinggal. Tapi waktu itu malaikat belum lagi menghantar mereka ke sana. Itulah tahap-tahap yang kita dapat lihat. Huraian ayat ini menceritakan tentang dialog yang berlaku di antara mereka di padang mahsyar sebelum datangnya keputusan akhir. Jadi malaikat akan perintahkan Allah SWT untuk menahan mereka. Ditanya, dipertanggungjawabkan di atas segala kerja yang mereka lakukan kat dunia dahulu. Masing-masing diliputi rasa takut, penyesalan. Tiba-tiba dalam keheningan ketakutan itu timbullah suara, ma lakum la tanasarun bal humul yawma mustaslimun. Pada waktu ini kamu tidak tolong-menolong satu sama lain macam kat dunia dahulu. Hari ini kenapa kamu pasrah saja menerima apa ketetapan Allah SWT? Jadi waqifuhum innahum mas'ulun. Mas'ulun ni kalau kita belajar bahasa Arab kataan sa'ala. Sa'ala yas'alu, sa'ilun mas'ulun. Mas'ul maknanya tanya. Jadi penggunaan perkataan ni perluan menjadikan mereka ni berada dalam situasi penuh kecemasan. Kerana pada waktu itu berbagai persoalan dan keresahan yang timbul dalam benak fikiran masing-masing mencemaskan. Apa benda yang ditanya ini? Berada dalam satu kandang pesalah yang memang tiada dapat melarikan diri walau sedikit pun tuan-tuan. Seperti suasana di padang mahsyar ini, seperti yang telah kita gambarkan pada ayat yang terdahulu. Bacalah dalam kolom akhir zaman dalam majalah Susi, tuan-tuan akan dapat memahami proses itu berlaku satu-satu. Di mana siratnya, di mana timbangannya, di mana haudnya, telaga yang akan diminum daripada sumber yang bersih daripada Rasulullah SAW. Siapa yang minum tidak akan dahaga lagi selepas itu. Nanti kita akan lihat bicara ini pada kuliah akan datang. Allahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.